Cara download YouTube Audio Library di handphone Android. Mudah sangat. Muzik tu penting ke? Muzik tu penting supaya penonton tak bosan. Jom belajar. Okay, kita mula daripada Google Chrome. Okey, dekat atas ni kita akan type youtube.com. Okey, youtube.com. Selepas kita type youtube.com, kita akan pergi tiga titik paling kanan dan kita akan ambil desktop site. Okey, selepas kita ambil desktop site, kita tengok paling atas ni. Okey, ni ialah kita punya channel. Okey, make sure kita punya channel. Dan kita pergi klik dekat YouTube Studio. Okey. Selepas kita klik dekat YouTube Studio. Okey, nampak kan sebelah sini? Okey, paling bawah tu ada Audio Library. Alright. Okey, Audio Library ni. So, kita baca dekat atas ni. By using the Audio Library, you agree with the YouTube Audio Library terms and condition. Okey, kalau kita ambil daripada Audio Library YouTube, bermakna memang kita free dari copyright ya. Okey, kadang-kadang kita ambil dari mana-mana copyright channel yang lain, boleh jadi kita tak berapa sure, tapi yang daripada YouTube ni memang very sure dia no copyright. So, kat sini kita boleh tengok kat kiri free music, ada sound effect. Okey, macam-macam kita boleh download dekat sini. Kalau nak dengar, kita klik je tanda play kat sini. Alright. Dan paling kanan ni ada download. So, kita klik sajalah download tu. Okay, kalau nak. Kalau tak nak, okay, sekarang saya nak pergi ke music. Okay, yang sound tadi kita stop dulu. Kita pergi dekat free music. Dekat free music ni, kita ada track title, genre, mode dengan artis dia, duration, license type dengan edit kat tepi ni. Nanti kalau kita klik play sebelah kiri, kat sini dia akan tulis download. Cuba tengok license type. Okey, apa maksud license type? You are free to use okey this audio track in any of your video. Okey, so danlah, kita just nak baca je lah. Okey, so let's see, kalau kita nak tengok dekat genre dance, apa mood dramatic, artis apa, kita klik je dekat sini. Okey. Kalau tak suka, kita pilih kat bawah tu. Okey, dekat mood ni, kita stop. Dekat mood ada dramatic, ada dark. So kalau nak dramatic saja, klik je dramatic ni. So, keluar semua dramatik ni. Lepas tu genre macam-macam. Tapi kalau nak dramatik, nak genre apa? Cinematic saja, okey. So, klik je cinematic satu kat bahagian genre. So, maknanya semua genre cinematic dengan mood dramatik akan keluar dekat sini. Alright. So, sebelah kiri ni klik je lah. Nak dengar. Okey. Kalau nak. Kalau tak nak, let's say pangkah je genre ni. Lepas tu pergi dekat, carilah dekat pop pula ke. Okey. Ini dance. Okey, boleh klik guna ni sendiri. Okey, forget me not. Okey, pilihlah yang mana suka. Let's say nak yang ni, pergi paling kanan. Okey, ada tanda download dan download. Alright. Okey. Okey, bila dah download, nanti kita akan bukalah dekat kita punya simpanan kita dalam phone. Okey. Terima kasih. Kejap lagi kita apply. Alright, untuk kita check semula yang kita download daripada YouTube Audio Library tadi, kita pergi dekat phone kita, dekat music kat ni. Okey, kita tengok ada tak? Alright, memang ada. Forget me not ni ada.
Okey, lagu tadi. Ha, ni lagu yang saya dah download sebelum nak Alaska Sky. Okey. So, kita pergi tengok macam mana kita nak masukkan dekat InShot. Alright, saya pergi dekat InShot. Okey, saya buka video. Okey, macam mana kita nak apply music tadi kan? Ha, ni mungkin semua orang dah tahu. Okey, music ni macam saya cakap tadi, dia memberi nilai tambah kepada persembahan video kita. Okey, supaya penonton tak boring. Dan tapi kita kena pastikan sekiranya kita ada berikan hanya gambar sahaja. So, audio tu boleh kita kuatkan. Okey, kita control. Sekiranya kita ada teks yang kita bercakap dalam tu, maka kita akan kurangkan sikit dia punya volume lah. Alright, so saya pergi dekat music, dekat track, ambil my music. Okay, forget me not ni yang tadi. Okay, kalau nak kita use. Okay, kalau nak kita use. Kalau tak nak, tak sesuai, kita delete je. Kita pergi balik kat track ni, ambil my music. Mungkin sesuai Alaska Sky ke? Okay, sebab dia lembut sikit. Okay, kita use. Okay, tapi mungkin volume tu kita slowkan sikit. Alright. Okay, kita sesuaikanlah dengan video yang kita persembahkan. Sekian, terima kasih.